Seramai 17 guru sekolah rendah di Hokkaido, Jepun menyertai program lawatan bersama Agensi Kerjasama Antarabangsa Jepun, GICA, ke Sekolah Kebangsaan Kampung Contoh Penampang hari ini. Dalam lawatan tersebut, mereka didedahkan dengan teknik pembelajaran dan pengajaran yang dilaksanakan di sekolah berkenaan. Guru besarnya Pangeran Dahlan Pangeran Ibrahim berkata ia merupakan lawatan kali kedua oleh GICA serta sukarelawan dan guru dari Jepun ke sekolah berkenaan. Katanya lawatan sebelum ini memfokuskan kepada program pendidikan khas integrasi. Pengetahuan diorang mungkin kita boleh bertukar daripada kita punya negeri kita dengan budaya mereka. Pengalaman besar kepada murid dan juga guru. Beliau bercakap kepada media selepas program lawatan guru-guru Hokkaido dan GICA ke sekolah tersebut. Peserta yang ditemui turut menzahirkan rasa teruja kerana dapat menimba maklumat bermanfaat kepada mereka. We want to compare the education system and we want to find a Malaysian lifestyle. Program ini turut memberi peluang kepada guru dan murid sekolah berkenaan memperkenalkan adat dan budaya masyarakat Sabah kepada peserta lawatan selain dapat memperoleh maklumat mengenai pendidikan di Jepun.